Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Salam sejahtera pada sahabat-sahabat yang sedang menonton video ni. So, cerita hari ni adalah sebuah gitar Meissen Les Paul made in Japan. Jadi gitar ni milik saudara Hasbullah daripada Pulau Pol, Jalan Semarak kan. So, gitar ni ada boleh tahan jugaklah masalah dia kan. Uneven frets terlalu banyak. Fret yang tak rata tu bila saya check memang terlalu banyak sangat dia punya tinggi dia tu, memang teruk sangat. Lepas tu dia tadi dia tinggi, so bila fret yang tak rata tu banyak sangat, jadi memang kena tinggikan tali lah baru dia tak buzzing kan. Jadi bila dah tinggi tadi tu terasa keras. Lepas tu bila nak tekan tu intonation pun ada sumbang sikit kan? Bukan sikit lah, banyak agak kan. Terpaksa saya tak tinggi tali gitar tu kan. Jadi dihantar ke PC gitar untuk di set up semula. Jadi gitar ni saya dah custom nut daripada tulang lembu. Mengambil masa dalam 3 jam jugalah nak buat kan. Sebab nak buat bonnet ni dia bukan satu benda yang mudah. Tulang tu kalau kita tersalah potong dah tak boleh pakai dah, buang terus. Tersalah gosok ke, terlebih gosok ke, tersalah potong ke, tersalah string spacing ke, silap je terus buang, tak boleh pakai dah. Dan maknanya kalau kita dah buat 3 jam benda tu, sekali silap memang 3 jam tu membazir macam tu je lah kan. Memang kena buat praktis yang banyak lah kan, yang kerap. Yang satu, kalau nak buat bonnet ni memang kena ada special tools lah kan. Kalau tak pun pakai kertas pasir pun boleh juga, cuma time consuming, dia membabitkan time consuming yang banyak. Ini cara conventional kan. Maknanya pakai kertas pasir kita gosok memang bernanah tangan lah. Sebab tulang ni dia tajam, dia bisa kan. Jadi bila kena tangan tu, bila lama-lama kita gosok tu memang sakit lah tangan kan. Jadi antara masalah yang saya hadapi masa nak buat gitar ni, itulah dia. Uneven frets selalu banyak sangat kan. Jadi nak gosok dia pun ada kena hati-hatilah kan. Sebab kalau tersilap gosok nanti fret yang lain tu tak pasal-pasal dia jadi terlalu rendah, terlebih gosok kan. Jadi kita kena determine fret mana yang paling critical. Masalahnya yang critical tu banyak sangat kan. Kalau yang 3-4 batang tak apa, saya check dekat lebih 12 batang, 13 batang semua teruk-teruk kan. Tak ada satu punca dia. Biasanya kes-kes macam ni biasalah gitar dah lama kan. So punca dia, fret tu dia dah terangkat ataupun ada sebahagian fret tu dia dah haus kan. So ada fret yang dah rendah, ada fret yang dah tinggi. Jadi sebut pasal fret yang terangkat ni, so kalau macam gitar kan, dia punya fretboard tu kalau yang baru pasang daripada kilang tu kan, so memang grip dia kuat lah kan. Bila dia tekan ataupun dia hammer fret tu, dia masuk dalam slot tu memang cantik kan. Sebab kayu tu dara lagi, kayu tu baru lagi kan. Jadi bila dah lama-lama tu, so disebabkan getaran, vibration, lepas tu aktiviti atas fretboard tu, dia akan mengakibatkan, dia berisiko mengakibatkan fret slot tu jadi renggang. Jadi bila kita tekan dekat tali satu, dekat tali tiga ataupun tali empat, dia terangkat sikit. Dan lama-lama nanti dia terkeluar kan, dia akan terangkat. So ini adalah masalah lazim lah, masalah lazim. Sebab biasanya kalau kilang-kilang ni diorang pasang fret tu diorang tak gam. Banyakkan lah kalau mass production kan, banyakkannya diorang tak gam. Tapi bukan semualah kan. So bila dia tak gam tu, tu yang jadi macam tu tu. Fret slot tu dia dah low hair kan. Dia dah low hair. So lama-lama dia terangkat lah kan. Jadi sebab tu gitar perlu di set up lah kan. Sebab kalau macam kes-kes macam ni, kalau teruk sangat, kalau refract memang luthier akan bubuh gam lah kan. Jadi macam mass production ni, kilang-kilang tu memang diorang bukan luthier lah banyak yang buat tu, kebanyakannya pekerja kilang kan. Diorang diajar cara macam tu kan. Luthier dengan pekerja kilang ni dia tak sama, dia punya
gerak kerja dia kan. Rutin ni dia lagi detail lah kan. Pasal bonat tadi tu saya ambil masa dalam 3 jam juga nak settle kan. So nak set up dia punya fret slot sebab tulang tu keras kan. Keras. Jadi kena ada fokus tu 100% lah kalau nak buat. Mata tak boleh nak mengantuk, lepas tu fikiran tak boleh ganggu. Lepas tu perut tak boleh lapar. Kan? Tidur nak kena cukup kan. Tidur nak kena cukup. Kan? So alhamdulillah lah dapat selesai jugalah gitar Meissen ni kan. So far lepas set up tu saya main pun susah agak nak berhenti kan. Sebab tadi tu dah lembut, tone dia dah lemak kan. Bila main tu, bila re-intonation kita dah buat, jadi kita nak bend string tu tak ada tak ada nak terlalu tinggi sangat kan. Sebab kita bend sikit je, note tu dah sampai ke tempat yang sepatutnya kan. Sebab kalau re-intonation tak betul ni, kadang-kadang bila dekat high note tu dia jadi flat. Jadi bila flat tu kita nak bend, kena bend tinggi sikit baru dia sampai ke pitch yang sepatutnya kan. Tu yang letih tu kan. String action yang saya dapat achieve adalah 0.75 mm kan, first string di fret 12. Jadi berikut adalah video gerak kerja yang saya rakam sampai buat kerja tu kan. Kan? So semoga bermanfaat lah. Okay. Okay. Sama-sama kita saksikan.